Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang ke program pelancaran Minggu Kesedaran Pendidikan Inklusif Holistik SK Taman Bunga Raya 1 2021. Mekar mewangi bunga cempaka, sayang harumnya muka sudah. Majlis bermula tirai dibuka dengan alunan madah yang indah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berusaha, Puan Rosmawati binti Safwan, Guru Besar Sekolah Taman Bunga Raya 1. Yang dihormati, Puan Siti Hadijah binti Ibrahim, Penolong Kanan Pentadbiran, Encik Muhammad Asri bin Abu Bakar, Penolong Kanan Hal Ehwal Murid, Encik Sulaiman bin Sama'i, Penolong Kanan Kogirikulum, Encik Muhammad Azri bin Abdullah, Penolong Kanan Petang, Encik Muhammad Rino bin Muhammad Johari, Penolong Kanan Pendidikan Khas, Puan Zulaini binti Maknayan, Guru Unit Bimbingan dan Kaunseling SK Taman Bunga Raya 1. Seterusnya kepada semua guru-guru SK Taman Bunga Raya 1 di hatiku, lebat kemiri pohonnya rendah, tahan terikat tali perkasa, 10 jari kami menadah, mohon berkat Yang Maha Esa bagi memberkati majlis kita pada hari yang penuh bermakna ini. Marilah kita bersama-sama menadah tangan, mengaminkan bacaan doa memohon keberkatan. Oleh itu, majlis dengan ini mempersilakan rakan seperjuangan saya Muhammad Raikal Aryan bin Muhammad Razi untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Ya Allah, Engkaulah yang mempunyai segala kepujian, dan di tangan Engkau jualah segala kebajikan. Ya Allah, pada Engkaulah kembali segala urusan. Ya Allah, kami memohon kepadamu, berkatilah dan lancarkanlah majlis kami ini. Ya Allah, kepadamu jua serahkan segala urusan kami. Rabbana atina fid dunia hasanah wa fi akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin. Ya Ahlal Alamin. Amin amin ya Rabbal Alamin. Majlis merakam setinggi-tinggi perhargaan dan terima kasih kepada Muhammad Raikal Aryan bin Muhammad Razi atas bacaan doa itu tadi. Semoga majlis kita pada hari ini berjalan dengan lancar dan dilimpahi berkat. Tiada kata-kata secantik bahasa, tiada gambar seindah lukisan, dan tiada lengkap jika sekiranya peneraju pendidikan khas tidak meluas sepatah dua kata. Oleh itu, majlis mempersilakan Guru Penolong Kanan Pendidikan Khas Encik Muhammad Rino bin Muhammad Johari untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada Adik Haris Ryan bin Hamidi selaku pengacara majlis pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berusaha, Puan Rosmawati binti Haji Safwan, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Taman Bunga Raya 1. Yang berusaha, Puan Siti Hadijah binti Ibrahim, Penolong Kanan Kurikulum dan Pentadbiran. Yang berusaha, Encik Muhammad Asri bin Abu Bakar, Penolong Kanan Hal Ehwal Murid. Yang berusaha,
Encik Sulaiman bin Samai, penolong kanan co-curriculum. Yang Usaha Encik Muhammad Hezri bin Abdullah, penolong kanan petang. Barisan guru-guru dan warga Sekolah Kebangsaan Taman Bunga Raya 1 dan murid-murid yang cikgu kasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam hormat, salam SKTBR 1 di hatiku. Sepakat, hebat, kebat. Alhamdulillah, bersyukur kehadrat Ilahi kerana dengan izin dan limpah kurnia daripadanya, unit program pendidikan khas PPKI SK Taman Bunga Raya 1 dapat menganjurkan Minggu Kesedaran Program Pendidikan Inklusif Holistik peringkat sekolah pada tahun 2021 yang bertemakan kemenjadian bermata syurga melalui program pendidikan inklusif. Pemilihan tema ini amat bertepatan dengan konsep pendidikan inklusif di Malaysia, iaitu program pendidikan yang diwujudkan untuk murid berkeperluan khas yang melakukan aktiviti bersama-sama dengan murid lain di arus perdana dalam kelas yang sama di sekolah kerajaan atau sekolah bantuan kerajaan. Tuan-tuan yang dihormati, Minggu Kesedaran Program Pendidikan Inklusif ini adalah bertujuan untuk memastikan murid berkeperluan khas dapat menyesuaikan diri mereka untuk bergaul dan bersosial dengan murid arus perdana bagi meningkatkan kemahiran asas dan keyakinan mereka dalam kehidupan harian, yang mana suatu ketika nanti mereka juga akan menjadi sebahagian daripada komuniti masyarakat dan tulang belakang negara. Selain itu, program ini juga bertujuan untuk meningkatkan kesedaran dan penerimaan warga sekolah serta komuniti tentang kepelbagaian keupayaan murid berkeperluan khas yang diumpamakan seperti sebutir permata syurga. Tuan-tuan yang dihormati, Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025 yang dirangka oleh Kementerian Pendidikan Malaysia telah menggariskan KPI Pendidikan Inklusif Kebangsaan yang perlu dicapai untuk program pendidikan khas PPKI di semua sekolah adalah sebanyak 75% penglibatan murid berkeperluan khas. Justru, bagi merealisasikan hasrat tersebut, seluruh warga sekolah perlu jelas dan faham tentang konsep pelaksanaan program pendidikan inklusif di sekolah. Sokongan daripada warga sekolah amatlah dialu-alukan dalam memastikan penyertaan murid berkeperluan khas menyertai pelbagai aktiviti berbentuk akademik seperti program pendidikan inklusif separa atau inklusif penuh. Misalnya, dalam mata pelajaran pendidikan jasmani, pendidikan seni visual dan pendidikan muzik. Selain itu, pelibatan murid berkeperluan khas dalam aktiviti berbentuk bukan akademik bersama-sama dengan murid arus perdana juga dapat dilibatkan secara aktif, contohnya dalam sukan, aktiviti co-curriculum dan juga pertandingan co-akademik. Hadirin yang dihormati, program pendidikan inklusif holistik ini merupakan satu wadah untuk memberi kesedaran kepada seluruh warga sekolah dan komuniti masyarakat supaya tidak menafikan potensi murid berkeperluan khas itu untuk mengecapi kejayaan. Oleh itu, saya menyeru kepada seluruh warga Sekolah Kebangsaan Taman Bunga Raya 1 agar dapat memainkan peranan dan memberi sokongan yang padu kepada murid-murid berkeperluan khas ini dalam menjayakan program pendidikan inklusif. Semoga
dengan sokongan padu daripada seluruh warga sekolah akan dapat melahirkan kemenjadian sebutir permata syurga yang memberi manfaat kepada agama, masyarakat dan negara kelak. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih di atas ucapan itu tadi. Terbang di awan burung jentayu, di atas papan batang jerami, tampillah puan kami merayu, bersama ucapan kata berasmi. Hadirin sekalian, majlis ini menjemput dan mempersilakan Guru Besar SK Taman Bunga Raya 1, Puan Rosmawati binti Safwan untuk menyampaikan ucapan. Seterusnya merasmikan program pelancaran Minggu Kesedaran Pendidikan Eksklusif Holistik SK Taman Bunga Raya 1 2021. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang berusaha, Puan Farhaninah binti Saleh, penolong pegawai pendidikan khas Jabat Pendidikan Daerah Hulu Selangor, Puan Siti Khadijah binti Ibrahim, Guru Pemungkanan Pentadbiran, Cikgu Muhammad Asri bin Abu Bakar, Guru Pelukanan Hal Ehwal Murid, Encik Sulaiman bin Samai, Guru Pelukanan Co-Curriculum, Encik Muhammad Hezri bin Abdullah, Guru Pelukanan Petang, Encik Muhammad Rino bin Muhammad Johari, Guru Pelukanan Pendidikan Khas, Barisan Guru-Guru Pendidikan Khas Sekolah Pembahasan Taman Bunga 1, Guru-Guru SK Taman Bunga 1, Ibu Bapa dan murid-murid yang dikasihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Alhamdulillah, bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala dapat juga kita mengadakan pelancaran Minggu Kesedaran Inklusif Holistik bagi sesi 2021. Saya mengucapkan syabas dan tahniah kepada unit pendidikan khas SK Taman Bunga 1 atas segala kerja buat bagi menjayakan program kesedaran pendidikan inklusif holistik dalam kalangan murid berkeperluan khas. Program pendidikan inklusif ini merupakan satu program pendidikan yang diwujudkan bagi murid berkeperluan khas bersama-sama dengan murid perdana belajar dalam suasana pembelajaran yang sama dalam satu kelas di sekolah kerajaan atau sekolah bantuan kerajaan. Program pendidikan inklusif dijalankan secara menyeluruh dengan penglibatan semua pihak dari peringkat sekolah hingga ke peringkat komuniti bertujuan agar murid berkeluhan khas dapat memperolehi sesi pembelajaran yang sama seperti murid perdana yang lain. Program pendidikan inklusif ini juga merupakan satu program yang ditawarkan kepada murid berkeluhan khas untuk belajar bersama-sama rakan mereka yang tipikal dalam bilik darjah yang sama dan di sesebuah sekolah untuk menikmati semua kemudahan belajar dalam keadaan normal tanpa mengira kaum, latar belakang, status ekonomi dan ketidakupayaan. Dalam bidang pendidikan, murid berkelas ini tidak boleh disisihkan, malah memerlukan layanan pendidikan yang sempurna demi masa depan yang terjamin. Objektif program inklusif holistik ini adalah untuk memastikan murid berkeperluan khas mendapat hak yang sama rata untuk belajar dalam persekitaran tanpa halangan. Ia juga untuk meningkatkan kesedaran dan penerimaan warga sekolah serta komuniti tentang keberbagaian keupayaan murid berkeperluan khas. Selain itu, program ini diharap dapat membina keyakinan diri murid berkeperluan khas bagi mencapai potensi yang optimum. Program pendidikan inklusif ini juga ingin memastikan murid berkeperluan khas dapat menyesuaikan diri dengan murid perdana bagi meningkatkan kemahiran kehidupan harian mereka. Ibu bapa juga perlu memberi kepercayaan kepada anak-anak ini untuk mendapatkan pendidikan bagi membolehkan mereka berdikari pada masa akan datang.
Raja-raja pendidikan khas ini juga sebenarnya mempunyai pelbagai kecerdasan dan kemahiran yang boleh dicungkil, dipupuk dan dikembangkan ke arah kecemerlangan individu yang optimal. Pelajar pendidikan khas merupakan aset yang dapat menyumbang dalam kemajuan masyarakat dan tidak sepatutnya dilihat sebagai liability sahaja. Pendidikan inklusif holistik ini dijalankan secara tidak langsung dapat memperbaiki sisi pembelajaran, kemahiran sosial dan berkomunikasi dalam kalangan murid berkeperluan khas dan murid perdana yang normal. Selain itu, murid berkeperluan khas juga dapat peluang untuk bekerja secara produktif serta membentuk perhubungan yang bermakna serta menikmati sesi pembelajaran seperti rakan tipikal yang lain. Sokongan daripada semua pihak dan keberhasilan program dijalankan diharap dapat memberikan murid persediaan yang baik dalam mengharungi masa hadapan. Oleh hal demikian, saya berharap agar para guru di SK Taman Borai 1 khususnya dapat meningkatkan ilmu pengetahuan tentang pendidikan inklusif holistik agar mereka dapat bersedia dan berusaha sehabis baik dan menyediakan murid berkeperluan khas yang boleh diinklusifkan ke dalam kelas-kelas perdana agar mereka dapat menimba ilmu pengetahuan selaras dengan murid tipikal lain di sekolah ini. Oleh yang demikian, murid berkeperluan khas ini juga akan lebih bersedia untuk menghadapi masa hadapan dengan segala kelengkapan yang telah diberikan oleh pihak sekolah. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, sukacitanya saya merasmikan pelancaran Minggu Kesedaran Inklusif Holistik Sekolah Kebangsaan Taman Bungerai 1 bagi tahun 2021. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Puan Sah. Sekian sahaja ucapan perasmian sempena pelancaran Minggu Kesedaran Program Pendidikan Inklusif Holistik Peringkat Sekolah Tahun 2021. Saya akhiri majlis ini dengan serangkap pantun. Bunga seroja di atas para, jatuh ditimpa buah berangan. Andai kata tersilap bicara, kemaafan jua kami mohonkan. Sekian, terima kasih dan salam jumpa lagi.